Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Abdullah Shah menzahirkan ucapan selamat Hari Wartawan Nasional Hawana bertemakan media bebas tunjang demokrasi. Turut menitipkan ucapan sama Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Ucapan ini zahirkan menerusi poster yang dimuat naik menerusi laman Facebook dan Instagram rasmi Istana Negara. Tarikh 29 Mei diwartakan sebagai sambutan Hawana sempena penerbitan edisi pertama Akhbar Utusan Melayu pada 29 Mei 1939. Sambutan Hawana 2023 dianjur di Perak bermula Sabtu lepas hingga hari ini oleh Kementerian Komunikasi dan Digital dengan pelaksanaannya dikendalikan Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama. Sambutan kali ini dirasmikan Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim semalam di Ipoh.